gadah perlu ditangani segera. Assalamualaikum dan selamat malam. Berita tengah malam bersama saya, Nazri Fahmi Syukri. Kes warga Israel memperdagangkan senjata api, Mahkamah Session Kuala Lumpur membenarkan permohonan pendakwaan agar rakaman kamera lita tertutup CCTV bagi kes Habitan Shalom tidak didedahkan kepada umum. Hakim Norina Zainal Abidin membuat keputusan tersebut selepas timbalan pendakwa raya Rulizah Abdul Majid memberitahu mahkamah bahawa rakaman CCTV itu hanya boleh dijadikan rujukan kepada saksi pakar sahaja pada pembicaraan kelak. Semua dokumen kes yang diperlukan termasuk laporan forensik telah diserahkan kepada pihak pembelaan. Hakim menetapkan 30 September untuk sebutan kes dan bagi menetapkan tarikh baru perbicaraan. Mahkamah Session Johor Bahru menetapkan 24 September depan sebagai tarikh sebutan semula kes serangan bala polis Ulu Tiram yang mengubangkan dua anggota polis Mei lalu. Keputusan itu dibuat Hakim Rashidah Rosli selepas pihak pendakwaan memohon tarikh baharu susulan laporan pakar yang dijangka siap sebulan lagi. Dalam perkembangan sama, Raden Imran Muhammad Yassin turut berdepan pertuduhan baharu kerana memiliki buku berkaitan kumpulan pengganas IS. Sebelum ini, lima ahli keluarga suspek kes serangan balai polis Ulu Tiram berdepan dengan 9 pertuduhan berasingan. Polis Terengganu berjaya melumpuhkan sindiket pengedaran dadah terbesar tahun ini dalam serbuan yang dilakukan di Taman Permin Jaya, Kuala Terengganu. Dalam serbuan itu, pasangan suami isteri ditahan bersama barang rampasan bernilai lebih RM1 juta. Ketua Polis Terengganu, Datuk Mohd Khairi Khairuddin berkata, suspek berusia 34 dan 37 tahun itu ditahan dalam satu operasi dijalankan bahagian siasatan jenayah narkotik ibu pejabat polis daerah Kuala Terengganu. Satu 5.7 kilo pil yaba bernilai RM720,000. Yang kedua, 634.91 gram ermin bersamaan RM48,000. Nilai rampasan dadah lebih kurang RM768,000. Begituan dengan itu, pasangan suami isteri terbabit telah ditahan dalam siasatan di bawah Section 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Polis turut menyita pelbagai aset dan wang tunai dengan jumlah keseluruhan RM285,000 milik suami isteri tersebut. Lima individu termasuk dua beranak antara yang ditahan polis dalam tiga serbuan berkait sindiket pengedaran dadah sekitar Johor Bahru. Kesemua suspek terdiri daripada tiga lelaki dan dua wanita mempunyai rekod jenayah. Ketua Polis Daerah Johor Bahru Selatan ACP Raut Selamat berkata, pelbagai jenis dadah bernilai hampir RM158,000 turut dirampas dalam serbuan pada 27 Ogos. Kita juga berjaya merampas satu pucuk senjata api jenis Sexoyer bersama dengan 33 butir peluru angin. Kapur. Pihak polis juga dah menyita dua buah motokar dan wang tunai berjumlah RM1,380. Kesemua suspek dipercayai aktif sejak 2 bulan lalu dengan menjadikan pangsa pori yang disewa sebagai sarang simpanan dadah. Jenayah dadah adalah ancaman utama yang perlu ditangani segera. Ia mendatangkan implikasi serius terhadap kestabilan politik, ekonomi dan sosial. Itu di antara 30 kertas resolusi dalam 4 kluster yang bakal dibentangkan di sidang Majlis Keselamatan Negara MKN. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Safrina Sution Ismail menyatakan objektif utama adalah untuk mengenalpasti ancaman keselamatan dan ketenteraman awam negara secara holistik. Kami harap input daripada persidangan keselamatan ini
boleh memandu kami KDN untuk mengangkat kepada pihak atau kepada kerajaan dalam menggubal dasar nanti supaya urutan keutamaan itu diberikan kepada jenis-jenis jenayah yang dianggap serius yang membabitkan negara, yang membabitkan kehidupan dan kesejahteraan rakyat sebagainya. Beliau berkata demikian selepas majlis penutup persidangan keselamatan dalam negara 2024 di Putrajaya. Sementara itu, pihak polis sedang mengesan beberapa penulis artikel dari negara jiran bagi membantu siasatan kes sindiket pemerdagangan manusia di Myanmar yang didakwa membabitkan seorang ahli politik dan suaminya. Libatan dia dengan pemerdagangan. Beliau berkata demikian selepas persidangan keselamatan dalam negara 2024 di Putrajaya. Lebih 1,000 majikan dan 31,000 parti diberkas dalam tempoh 9 bulan pertama tahun ini. Di Shah Alam, 37 pendatang asing tanpa izin parti dicekup dalam serbuan di gudang pembukusan dan penghantaran e-dagang serta kilang besi. Manakala yang ditahan merupakan 17 warga Bangladesh, 12 Myanmar, 5 Indonesia, 2 Nepal dan seorang warga Sri Lanka. Timbalan Ketua Pengarah Operasi Jabatan Immigration Jafri Embok Taha menegaskan tidak pernah melantik ejen atau orang perseorangan bagi urusan berkaitan Jabatan Immigration. Sebab kita mendapat banyak aduan bahawa majikan sedang mendapatkan dokumen melalui ejen-ejen yang telah dilantik. Dan itulah salah satu faktor atau alasan yang selalu diberikan kepada pihak kami di JIM. Apabila operasi dilaksanakan, majikan mengatakan proses masih lagi berjalan dalam tindakan ejen. Sebenarnya kita tidak melantik atau berurusan dengan mana-mana ejen. Urusan adalah secara terus. 11 individu geng bala yang aktif melakukan jenayah pecah rumah dan samun diberkas polis. Ketua Polis Johor, Komisioner Polis M. Kumar berkata suspek terdiri daripada 9 lelaki dan 2 wanita. Kumpulan jenayah terbabit menyasarkan kawasan perumahan tiada pengawal selain kawasan perumahan mewah di Johor Bahru, Kulai, Pontian dan Muar. Modus operandi mengumpil pintu untuk memasuki kediaman dan menyamun menggunakan senjata jika disedari penghuni. Bernama 65 tahun ini dipercayai terlibat sebagai buyer atau pembeli barang-barang kemas atau barang-barang yang berharga daripada kumpulan-kumpulan ini. Sasaran kumpulan ini untuk menjual barang-barang yang mereka curi dan dikenal pasti telah membeli. Jadi kebiasaannya mereka berjumpa di luar. 8 daripada 11 suspek mempunyai rekod berkaitan dadah dan jenayah selain positif dadah. Pelbagai inisiatif diperkenalkan bagi memastikan golongan belia wanita dilindungi dari menjadi mangsa jenayah cyber. Sebanyak 360 kes dilaporkan melibatkan jenayah cyber bully pada tahun 2022 dan jumlah tersebut telah meningkat sebanyak 525 kes pada tahun 2023. Kita nak menggalakkan lebih banyak wanita untuk melibatkan diri dalam bidang ICT. Ini juga merupakan tanggungjawab kami, kerajaan bersama dengan platform untuk pastikan bahawa dunia cyber ini adalah selamat. Beliau menyatakan semasa menghadiri forum Girls in ICT 2024 di Petaling Jaya.
Kecoh dakwaan kononnya kerajaan menidakkan bahasa kebangsaan di sambutan Hari Kebangsaan. Dakwa seorang pengguna Facebook, tulisan asing dimasukkan dalam pertunjukan plakat Hari Kebangsaan. Semakan pasukan biar betul mendapati dakwaan terbabit tak berasas. Persembahan plakat hanya bertujuan memaparkan simbol perpaduan dan mempamerkan kepelbagaian bahasa serta budaya di Malaysia. Malah, tulisan itu yang memberi maksud selamat datang turut dipamerkan dalam 6 bahasa. Elak cetus kegusaran awam dengan fakta tidak benar. Dalam pada itu, timbul satu lagi fitnah yang diviralkan pihak tidak bertanggungjawab. Kecoh kononnya, bendera Palestin dikibarkan semasa perarakan Hari Kebangsaan. Ternyata, maklumat yang dikongsi tak benar. Ini kerana bendera yang didakwa dan disebar adalah bendera milik Angkatan Tentera Malaysia. Adalah menjadi tradisi setiap kali sambutan Hari Kebangsaan, jalur gemilang dan bendera Angkatan Tentera Malaysia dikibarkan. Elak cetus kegusaran awam dan cubaan mensabotaj perpaduan negara sekaligus merosakkan usaha menyemarakkan semangat kemerdekaan. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul? Segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Masih lagi dalam berita tengah malam, Kuala Lumpur, Wellington komited untuk memperkukuh kerjasama dalam pelbagai bidang yang digariskan di bawah perkongsian strategik Malaysia-New Zealand. Kerjasama merangkumi perdagangan dan pelaburan, pelancongan, industri halal, tenaga boleh baharu dan pengurusan bencana. Komitmen itu dicapai dalam pertemuan Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim dengan rakan sejawatannya Christopher Lusaw. We did acknowledge the fact that it is quite unfortunate that with so much potential and such a great relationship that we have had for decades, if not for nearly a century, we're not able to take or measures to enhance this sort of collaboration. So I therefore have will start having a cabinet meeting tomorrow. And to use his advice and experience, things have to be done fast, and we will certainly take it up. Beliau berkata demikian dalam sidang media bersama di Putrajaya sempena lawatan kerja Selangsong ke Malaysia. Cadangan agar syarikat peladangan yang telah tamat tempoh pajakan mengembalikan 20% daripada keluasan tanah kepada kerajaan masih diteliti. Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Ahmad Zaid Hamidi berkata, pandangan serta persetujuan daripada kerajaan negeri terlibat perlu diperoleh terlebih dahulu sebelum sebarang keputusan dibuat. Cadangan tersebut hanya melibatkan tanah peladangan, bukannya plot industri atau kebun. Namun cadangan ini masih di dalam penelitian. Yang amat berhormat Perdana Menteri adalah pengurusi Majlis Ekonomi Bumiputera dan ianya harus mendapat pandangan daripada kerajaan negeri kerana kuasa tanah adalah kuasa kerajaan negeri. Sementara itu, bermula 1 Januari depan, semua motosikal dengan kapasiti enjin 150cc ke atas diwajibkan mempunyai sistem brek anti kunci ABS. Why? Because according to the World Health Organization report or WHO, ABS can reduce fatalities and among motorcyclists by 31% during accident. I'm confident that this initiative will reduce road traffic death in Malaysia and inspire other Asian countries to adapt or to adopt similar measures, making motorcycles safer across the region.
Beliau berucap melancarkan persidangan keselamatan Jalan Raya Asia KAS di Putrajaya. Tiada halangan buat mana-mana universiti di negara ini untuk mewujudkan fakulti AI sekiranya mempunyai kepakaran dalam bidang berkenaan. Malah Kementerian Pendidikan Tinggi akan terus memberi galakan kepada universiti terlibat selaras dengan kecanggihan teknologi dan peredaran masa. Universiti-universiti yang mempunyai kepakaran mereka di dalamnya untuk meneruskan. Tentunya dengan perubahan masa, mereka juga perlu membuat perubahan-perubahan dalam fakulti mereka itu. Maka hari ini seperti yang disyorkan oleh UNIMAP, iaitu mereka ingin mewujudkan fakulti sains komputer dan juga AI, maka kita tidak ada halangan untuk mereka meneruskan dan mewujudkan fakulti ini. Beliau merasmikan Global Trend in Engineering, Science and Technology Congress 2024, GTES 2024 di Kepala Batas. Industri perkhidmatan digalak menggunakan teknologi terkini bagi meningkatkan kecakapan operasi syarikat. Penerimaan teknologi digital seperti IoT dan AI mencipta persekitaran yang lebih responsif bagi memenuhi keperluan perniagaan. Dan saya rasa teknologi ini adalah satu perkara yang boleh memajukan lagi setiap industri di Malaysia, khususnya cara bagaimana mereka ini menyelenggarakan sistem perkhidmatan itu menggunakan robotik dan sebagainya untuk mereka mencari bagaimana mereka boleh memudahcarakan proses perkhidmatan maintenance yang dilaksanakan oleh syarikat ini. Beliau menyaksikan majlis menandatangani memorandum persefahaman antara OCS Malaysia dan kumpulan antar di Shah Alam. Universiti Malaysia Terengganu UMT menjadi universiti pertama yang mewujudkan galeri pendidikan berasaskan teknologi AR. Naib Chancellor UMT Profesor Dr. Muhammad Zamri Ibrahim berkata, bagi menyaksikan penubuhannya, kerjasama dijalinkan dengan pelbagai agensi. Untuk membolehkan ramai orang boleh akses artifak-artifak yang ditemui ini. Kerana kalau kita buat secara fizikal, kemungkinan dia ini agak terhad. Dengan teknologi yang kita ada pada hari ini, alhamdulillah dengan kerjasama bersama dengan rakan kita tadi, dapat melahirkan atau dapat menghasilkan orang kata AR tadi ataupun 3D terimbuh, reality terimbuh tadi untuk rujukan. Beliau menghadiri majlis perasmian pameran 3D dan AR Khazanah Kapal Karam Dasar Laut Pulau Bidong. Menggunakan teknik pengimbasan 3D dan AR terkini membolehkan pengunjung melihat artifak yang ditemukan di sekitar kapal karam Bidong, Bidong Shipwreck, ditonton secara interaktif. Kajian pengasihan kuasa antara peguam negara dan pendakwa raya belum dimuktamad. Jabatan kuasa terlibat masih mengkaji beberapa aspek berkaitan sebelum laporan berkenaan disediakan. Maksudnya peringkatnya masih lagi dalam proses kajian dan saya rasa pasukan daripada Jabatan Peguam Negara pun turut juga dalam komiti itu. Mereka sedang menjalankan kajian lagi. Mereka telah melawat beberapa negara dan masih lagi dalam proses mutamatkan. Oktober tahun lalu, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi memaklumkan agenda mengasingkan peranan peguam negara dan pendakwa raya akan dilaksana secara berperingkat selepas kerajaan mengambil kira kerumitan dan cabaran pelaksanaannya. Malaysia Airlines mengesahkan penerbangan MH66 ke Incheon, Korea Selatan pada 1 September telah membuat pendaratan semula di KLIA. Melalui kenyataan media, syarikat penerbangan itu memaklumkan pendaratan semula itu dibuat akibat masalah teknikal pada sistem hidrolik. Pesawat tersebut selamat mendarat di Terminal 1 KLIA pada pukul 1.30 pagi. Semua penumpang ditempatkan di hotel sementara menunggu penerbangan yang dijadualkan semula pada 2 September pukul 8 malam.
Malaysia Airlines menegaskan bahawa keselamatan dan kesejahteraan penumpang serta kru menjadi keutamaan tertinggi syarikat itu. Institut Pengajian Tinggi perlu menyediakan pengajian ilmu terkini ke arah mencorakkan pemikiran masyarakat kreatif dan kritis. Fokusnya agar kemahiran dan pengetahuan itu dapat dimanfaatkan kepada komuniti setempat sekaligus bersaing di pentas global. Tengku Pemerintah Selangor Tengku Nur Syakin bertitah peranan Kementerian Pendidikan Tinggi dan Universiti penting dalam melahirkan model insan berkualiti serta berkemahiran tinggi sekaligus memenuhi kehendak pasaran kerja. Alangkah serunya perlu meneliti bidang-bidang kerjaan baru yang relevan dengan keperluan industri agar dapat mempersiapkan peraduan untuk terus bekerja dan memperkembangkan kerjaya. Ilmu keusahawanan dan penggunaan teknologi digital harus diperkasa agar kemahiran tambahan ini dapat memberi pendedahan kepada peraduan untuk bergerak ke hadapan dalam apa sahaja situasi yang melanda. Baginda yang juga Pro-Chancellor UiTM bertitah pada istiadat Convocation UiTM ke-99 di Kampus Shah Alam. Buat julung kalinya, RTM menganjurkan program integriti mantap prestasi UP bersempena Hari Integriti Peringkat Jabatan Penyiaran Malaysia. Antara objektif penganjuran adalah meningkatkan pengetahuan warga kerja mengenai kepentingan mendukung nilai integriti dalam menjalankan tugas. Ketua Unit Integriti RTM Azura Muhammad Yusof berkata ia selari dengan seruan Perdana Menteri yang mahukan penjawat awam mengekalkan integriti supaya setimpal dengan pengiktirafan dan keyakinan yang diberikan kerajaan. Matlamatnya untuk meningkatkan kesedaranlah cakna peraturan-peraturan sebagai penjawat awam. Seterusnya untuk membantu kita menjadi seorang pejabat awam yang lebih berintegriti. Program tersebut turut disiarkan secara langsung di platform media sosial KLFM. Peranan kita menggunakan platform TikTok dan juga media sosial Facebook KLFM untuk kita menyebarluaskan program integriti ini kepada yang tak dapat datang dan juga kepada warga-warga kerja di Jabatan Penyiaran Negeri dan juga kepada kakitangan di luar sana dan juga pendengar KLFM. Program turut disediakan dengan sesi ceramah oleh Syamsul Debat, selain kuis integriti dan sesi penyerahan poster. Perkembangan Temasya Sukan Paralimpik Paris 2024, berita gembira dari Kem Badminton Negara apabila jagoan persaingan lelaki para negara Chia Lek Hao berjaya meraih emas pertama buat kontinjen Malaysia. Pada aksi final di Arena Porte de la Chapelle, Chia Lek Hao sebentar tadi berusia 36 tahun mempertahankan emas yang dimenanginya pada edisi Tokyo 2020 bagi kategori SU5. Beliau menumpaskan pemain Indonesia Suryo Nugrohung 21-13 dan 21-15. Chia Lek Hao mudah meraih kemenangan apabila lawannya kelihatan mengalami kecederaan lutut. Dua mata saja lagi. Hasrat atlet lompat jauh negara Wong Kagi untuk menyumbangkan pingat buat negara tidak kesampaian. Lompatan pertama Kagi menyalakan harapannya untuk mengadakan gangsa buat negara bagi kategori T12 dengan lompatan sejauh 6.85 meter. Namun atlet Argentina Fernando Vasquez berjaya memintas dengan lompatan 6.88 meter dalam percubaan akhir sekaligus meraih pingat gangsa. Pingat emas menjadi atlet Azerbaijan Said Najafazli dengan catatan 7.27 meter manakala perak milik atlet Uzbekistan Danio Salviev. Sementara itu, Kagi menyatakan rasa kecewa apabila gagal meraih pingat buat negara. Atlet berusia 33 tahun itu kurang berpuas hati dengan prestasi ditampilkan pada hari ini.
Jonathan Wong. I didn't perform my best lah. I reached to 6.8 and then last jump kena cut lah. So I got number 4. Yeah, but it's a good experience. So saya tahu mana yang saya mau perlu improve lah in my technique. Menjelang kejohanan Pesta Bola Merdeka 2024, penyerang Harimau Malaya Darren Lock berharap dapat membantu pasukan negara meraih kemenangan pada saingan yang bermula Rabu ini. Tonggak utama Sabah FC itu gembira dapat kembali memperkuatkan skuad selepas disisihkan akibat masalah kecederaan. Menurut Darren, kehadirannya dalam kem negara juga diharap dapat memberi banyak pilihan penyerang kepada Paul Marty Vicente selaku ketua Juate Baharu. Yeah, like you say, now the forward options are looking very strong. But if you look at all of the strikers, they all offer different things in different ways. So I think that can only be a good thing for Malaysia. Of course, the chances of me maybe starting might be a bit less with more options, but whatever role I have in the team, I'll come on and give my best. So if it's starting or if it's coming off the bench, I'll be ready. Skuad Harimau Malaya akan membuka kempen Pesta Bola Merdeka berdepan Filipina di Stadium Nasional Bukit Jalil pada Rabu. Sementara itu, pasukan Lubnan akan berdepan Tajikistan di mana pemenang dalam kedua-dua aksi itu akan mara ke final yang akan diadakan pada Ahad ini. Sementara itu, penjaga gol negara Shihan Hazmi tidak mahu memandang rendah terhadap keupayaan Filipina. Player untuk Filipina tu semua kita kena ambil perhatian sebab dia orang pun datang bukan dengan kosong. Dia orang pun ada strategi dia orang, ada yang dia orang perlu ubah, ada dia orang perlu buat semua. Kita sebagai player ni selalu macam saya kata, jangan terlalu ambil mudah dengan setiap tim apa yang kita lawan. Kita kena selalu ready, bersedia semua. Waktu kekalkan fokus. Pasukan Harimau Malaya menjadi sesi latihan pusat di Wisma FM Kelantan Jaya hari ini bagi persiapan kejohanan Pesta Bola Merdeka 2024. Sekian berita tengah malam, Malaysia Madani Jiwa Merdeka. Assalamualaikum dan selamat malam.